السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. سورة الحج. Karena Allah tidak menjadikan manusia itu berlawanan antara yang benar dan yang salah, yang menegakkan kebaikan menentang kejahatan. Nasib binasakanlah rumah-rumah ibadat penganut agama Yahudi, Kristian, tempat-tempat sembahyang dan masjid-masjid yang disebut di dalamnya nama Allah. Demi sesungguhnya Allah menolong siapa yang menegakkan agamanya, dan Allah itu Maha Kuat lagi Maha Perkasa. Yang berhormat Tan Sri Muhyiddin Yassin, Pengerusi Perikatan Nasional, yang dihormati Datuk Pija, Datuk Sri Hamzah Zainuddin, Datuk Sri Takwiruddin Hassan, Tan Sri Anwar Musa, Tan Sri Nuhuma, Ronald Kendi dan semua pemimpin-pemimpin Perikatan Nasional yang hadir, dan semua yang hadir pada malam ini, sama ada penyokong Perikatan Nasional ataupun tidak. Saya mengingatkan dengan firman Allah, petunjuk daripada Allah yang saya sebutkan tadi, bahawa tidak ada kuasa pemerintahan yang boleh mewujudkan perpaduan berbagai bangsa dan agama melainkan Islam yang bersejarah. Seringkali bila satu kumpulan agama menang, akan menindas agama lain. Satu bangsa yang menang menindas bangsa yang lain, kecuali mengikut petunjuk Allah Subhanahu Wa Taala, yang memerlukan Islam itu memimpin masyarakat majmuk menegakkan adil untuk semua. Dalam keadaan Islam mesti berkuasa, Islam mesti memimpin, bukan kerana penatik agama, penatik kaum, penatik bangsa. Kerana Islam sahaja yang meletakkan politik sebahagian daripada ajaran agama. Adapun agama lain memisahkan politik daripada agama. Ideologi lain berpisah daripada agama. Islam menetapkan bahawa dalam politik ada dosa pahala. Dengan sebab itulah Islam, umat Islam mesti memimpin negara. Firman Allah Taala, "Wala ij'alallahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila."
Allah Ta'ala tidak mengizinkan sekali-kali orang bukan Islam memimpin, mengatasi orang Islam. Itu ayat Quran. Kerana wajib menegakkan adil untuk semua yang ada dalam Islam, ada perhitungan dosa dan pahala. Bagi menegakkan perkara ini, maka politik adalah wajib dalam Islam. Memilih pemimpin adalah wajib dalam Islam. Masih ramai kalangan orang kita yang memandang remeh-temeh, ringan sambil lewa terhadap kewajipan mengundi. Ada kerana orang kita tak ambil tahu siapa memerintah, sama saja. Ini silap. Quran menunjukkan apa yang saya sebutkan tadi. Pada hari Sabtu, penduduk Kuala Kubu yang layak mengundi akan keluar mengundi untuk memilih wakil bagi mereka berada dalam Dewan Negeri untuk memerintah negeri, untuk memberi nasihat kepada kerajaan, menyuruh pada yang baik dan mencegah kemungkaran. Betapa wajibnya politik memilih pemimpin ini, sehingga apabila wafatnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada masa nak kebumikan jenazah Nabi yang mulia itu, hanya beberapa orang sahabat sahaja yang hadir pada masa itu. Sebahagian besarnya berhimpun satu tempat dinamakan Saqifah Bani Sa'idah untuk memilih siapa yang akan jadi pemimpin selepas wafatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka ada tiga calon. Orang Madinah mencalonkan Sa'ad bin Ubadah radhiyallahu an, pemimpin Ansar. Keluarga Nabi mencalonkan Ali bin Abi Thalib. Kalangan Muhajirin mencalonkan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an. Apabila mereka mendengar hadis Nabi, al-a'immatu min Quraisy, pemimpin daripada Quraisy. Quraisy ialah kaum yang mendominasi umat Islam di masa itu. Mereka pilih Abu Bakar, orang Islam daripada Quraisy, kaum yang mendominasi rakyat pada masa itu. Di sinilah bagi negara kita Malaysia, untuk memimpin politik mesti orang Melayu Islam. Memilih Melayu Islam yang bawa mesej Islam adalah wajib. Yang mengatakan wajib mengundi siapa sahaja itu mengarut. Itu ajaran sesat. Bercanggah dengan Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan dalam satu peristiwa, bila Nabi sallallahu alaihi wasallam nak pergi umrah di Mekah, nak pergi umrah, dia sekat di tengah jalan, hampir nak berperang. Lalu dimeteraikan perjanjian Hudaibiyah, perjanjian perdamaian. Maka tidak membenarkan Nabi dan sahabatnya bila dah pakai ihram orang pergi muka umrah, tak boleh, nak batal mudah-mudah. Nabi suruh batalkan pakai ihram, sembelih binatang, denda, pecat pakaian ihram, tangguhkan umrah tahun depan. Kenapa? Kan perjanjian Hudaibiyah adalah kemenangan politik. Bila diterima perjanjian Hudaibiyah, bermakna mereka menerima
Madinah sebuah negara yang sah dari segi politik. Bahkan Nabi kita tak mengerjakan haji melainkan selepas pembukaan Mekah. Mendapat kuasa politik yang kuat baru Nabi kerja haji di Mekah. Mungkin bila saya cakap orang anggap ini pelik, ini pelik. Pelik kerana tak belajar. Tak mengaji, mengaji peraturan ain. Semayang, puasa, zakat, haji, tak mengaji politik. Dalam Islam ada hukum-hukum politik. Apa lagi bila kita tahu kita menghadapi parti yang ekstrim. Parti yang melampau. Parti bukan Islam yang melampau. Yang nak merampas kuasa politik. Parti DAP. Parti yang nak merampas kuasa politik. Di sana ada MCA, ada MIC, ada gerakan. Ada macam-macam parti. Pada masa kita nak mencapai kemerdekaan. Tahun 1957. Sebelum kemerdekaan dan pilihan raya tahun 55. Yang menang pilihan raya ialah Perikatan UMNO, MCA, MIC dan PAS satu kerusi. PAS menang satu kerusi. Belum merdeka, pra kemerdekaan. Berlaku perundingan. Dalam perundingan itu kita mendesak berdasarkan kepada suasana politik di Malaysia supaya diletakkan Islam adalah agama persekutuan. Dalam masa yang sama, agama-agama lain diberi hak kebebasan. Hak Bumi Putera, Melayu, Bumi Putera. Bahasa Melayu, bahasa kebangsaan. Ini dalam perlembagaan. Diberi kerakyatan kepada kaum lain. Ada hak-hak politiknya. Ini termaterai dalam perlembagaan. Bila mari parti DAP, parti-parti baru ini buat kacau. Parti DAP ini ialah dilahirkan oleh parti PAP. Parti PAP di Singapura. Parti Lee Kuan Yew. Pada masa penubuhan Malaysia, Singapura masuk Malaysia. PAP tubuh cawangan di Malaysia. PAP mempunyai agenda untuk mendapat kuasa politik dengan cara yang halus. Bagaimana licik pada masa di Singapura. Dalam tahun 50-an, Ketua Menteri Singapura, Datuk Hamid Jumaat, UMNO, orang Melayu. Ada UMNO di Singapura. Ada MCA, ada macam-macam. DAP tubuh parti dia. PAP buat parti dia. DAP, Sri Kuan Yew buat parti PAP. Dia merancang. Dia masuk pilihan raya, dia letak orang Melayu jadi calon. Datuk orang Melayu jadi calon, Cina India jadi calon. Dia berjaya kempen, dia menang pilihan raya di Singapura. Dia lantik Yusof Ishak jadi Ketua Presiden Singapura. Lantik beberapa orang Melayu jadi menteri di Singapura. Orang Melayu dulu. Lee Kuan Yew jadi Ketua Menteri Singapura. Lama kelamaan melalui pendekatan politik ini, kuasa politik Melayu hilang di Singapura. Adakah orang Selangor nak rasa macam Singapura? Ini orang UMNO kena faham. Ini di DAP. DAP mempunyai perancangan yang terang-terang. Membawa agenda Malaysian-Malaysia. Malaysian-Malaysia. Tak ada rupa bangsa. Semua bangsa Malaysia. Sedangkan bangsa-bangsa ini adalah ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Tak boleh nak hapus bangsa-bangsa ini. Allah Ta'ala izin kita sayang pada bangsa kita, keluarga kita, kaum kita. Tapi tak boleh fanatik. Nak hapus bangsa tak boleh. Sayang pada bangsa diizinkan. Tak ada salah. DAP bawa satu pendekatan baru. Nak hapus rupa bangsa ini. Nak apa tabi'i alam. Kejadian Allah. Dia tak boleh buat. Akan timbul ketegangan.
Islam adalah agama persekutuan. Dia usaha nak samakan Islam di Malaysia ni dengan agama lain, bukan agama negara lagi. Itu timbulnya aset yang Datuk Seri Nuhumah sebut tadi, kita buat demonstrasi, kita protes. Ke arah nak hapuskan kuasa Islam. Ini perjuangan DAP. Undi yang diberi hari Sabtu ini, undi kepada apakah dasar perjuangan parti. Bukan pada orang itu saja. Bila parti itu terang-terang bercanggah dengan Islam, bercanggah dengan kuasa politik kita, maka orang Islam wajib tolak parti yang macam ini. Kita mesti pilih calon yang jelas parti dia. Bukan calon yang tak ada parti. Calon yang partinya macam sarang labah-labah. Parti yang tak ada kekuatan. Perikatan Nasional adalah gabungan Parti Melayu yang sudah kuat pada kaum B. UMNO, PAS dan Bersatu. Sebagian UMNO dah masuk. Walaupun sebagian UMNO tak masuk. Tapi ini kaum B yang ada dalam Perikatan Nasional. Masuk dalam gabungan ini. Untuk menunaikan kewajipan memberi kuasa politik pada orang Melayu Islam. Ini satu tanggungjawab yang sangat besar. Ulama-ulama mengatakan dalam semua mazhab, apabila Islam dalam keadaan bahaya, Islam diancam, maka perjuangan untuk memenangkan Islam itu adalah fardu ain. Tidak sunat lagi fardu ain. Mesti tunai tanggungjawab. Jangan berasa mudah, oh tak mengundi, tak apa, tak keluar mengundi. Hujan tak keluar mengundi, tak apa. Jangan. Mengundi ini bermakna memberi kuasa politik pada siapa yang menang pilihan raya. Kalau kita tak keluar mengundi, calon yang merosokkan akan menang. Akhirnya terimalah akibatnya. Terimalah bahayanya, terimalah kemungkarannya di masa yang akan datang. Dan sebab itu saya menyeru supaya penduduk Kuala Kubu Baru ini mengambil contoh yang berlaku di Kemaman, berlaku di Perlis, berlaku di Kelantan, berlaku di beberapa negeri termasuk di Melaka. Di Perak membuat perubahan. Membuat perubahan kerana tak ada guna kita orang Islam berpecah. Bukan kita nak berperang, kuatkan kekuatan Islam. Kita orang Islam jangan berlaga, jangan berpecah. Jangan jadi lesung dan halu. Lesung dan halu bertumbuk, yang kenyangnya ayam. Yang kenyangnya ayam. Lalu tumbuh. Kita lawan-lawan sama sendiri, kuasa politik dia ambil orang lain. Na'udzubillah. Jadi saya seru kepada pengundi-pengundi Selangor, hari Sabtu ini, keluar mengundi. Tunaikan kewajipan ini. Tunaikan tanggungjawab ini. Walaupun hujan, walaupun panas, walaupun apa, keluar mengundi. Dan pilih Perikatan Nasional, calon kita Khairul Azhar. Cukup sekadar itu. Bila taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir! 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 Takbir!